Bagi saya, mereka agak lalai pasukan PJ City. Apa yang perlu dilakukan? Mungkin Kalamullah perlu lebih dominan di bahagian situ, dan bola tu kalau kita lihat dekat berdekatan dengan beliau, ya. Beliau perlu bagi saya, perlu beliau dan juga Rafi Nagurani perlu berkomunikasi, dan beliau perlu at least cuba untuk menghalang bola itu. Ya, baik. Dan seterusnya pada minit ke-93, satu lagi jaringan dihasilkan. Kali ini menerusi Ify Dayo. Mungkin kita akan yakinkan ataupun membuat kepastian berkenaan dengan kredit kepada penjaring, tetapi beliau yang melakukan segala kerja keras ini dan sedikit tuah menyebelahi pasukan Selangor. Ya, 10 minit terakhir kita lihat ada urgensi oleh pemain pasukan Selangor.